بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قال الشيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين مصنف رحمه الله تعالى فصل بأحكام الإقرار وهو لغة الإثبات وشرعا إخبار بحق على الْمُكِرِّ فخرجت الشهادة لأنها إخبار بحق الغير على الغير إن شاء الله في تنام السؤال نيسى فصل مؤاملات يعني بنجي إقرار فصل في أحكام الإقرار فصل نعمة الله كان حكم حكم إقرار terjemah asal kita membuat pengakuan cuma dia dah pakai dengan bahasa Melayu Melayu punya takrif ni dia faham ikrar ni janji ya, kami berikrar ha, jadi dia faham ikrar tu dengan mana wa'di kalau ikut ikrar dalam kaedah fiqh bukan masuk janji asal makna lugatan al-isbah tu ikrar dengan mana menetapkan hmm kalau kita belajar bab akidah pun ada iman dan Islam. Iman ni iqrarun bil lisan, tasdiqun bil qalbi. Jadi apa makna iqrar bil lisan? Isbat. Iqrar na ilahuna huwa Allah. Untuk iman billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa amin wa bil qada'i syarihi wa khairihi Ha, itu istilahnya ikrar ikrar bil qalbi tasdik bil hai ikrar bil lisan tasdik bil qalbi jadi makna lughah isbat bukan makna wa'di bukan makna janji kita dah pakai bahasa Melayu makna wa'di uh, makna janji itu yang uh, dikangkan diganggu sikit dari segi nak ambil faham baik itu lughah wa syara'an ok yang ni murad kita dalam fiqh bila sebut kata ikror dia membuat pengakuan dia ikror ikror ha, ikrar. inilah yang dimaksud dalam syara' syara' dalam istilah syara' bila sebut ikror dengan makna macam ni dia ialah ikhbarun bihaqin alal mukirri dia ialah ikhbar dia pemberitahuan lah maklumat menceritakan membuat perkabaran haa tu kan bahasa apa saja terjemah ialah ikhbar tu akhbar yuhbiru ikhbar maksudnya membuat satu pernyataan membuat satu statement membuat satu pengakuan pengiktirafan bihaqin dengan satu hak satu tanggungjawab alal ghair tertanggung atau lain ala litakalluf jadi kita membuat perkabaran pernyataan ayat statement sentences apa saja seumpama itu untuk menunjukkan adanya tanggungjawab kita kena bayar ke atas orang lain itu adalah ikrar jadi kalau kita buat ayat penyataan statement orang lain kena bayar atas kita itu dakwah dia ada hutang saya RM10,000 itu dakwah saya ada hutang dia RM10,000 itu ikrar cuma saya bagi contoh pun dalam bab Mu'amalat, bab mal. itu juga dalam bab lain. Kalau dia kata, itu anak saya. Ikrar tak? Ini isteri saya. Ikrar tak? Dia kata, saya telah ceraikan isteri saya. Ikrar tak? Ha, itu ikrar. Itu istilahnya, uh, ikhbar bihaqin alal ghair. Ha, pasal bila di ikhbar, dia tolak. Maksudnya, dia ada hak alal ghair yang dia kena tunai. Itu juga masalah harta benda. Itu juga masalah kalau dia kata, ini anak saya. Ini anak kandung saya. Padahal anak luar. Ha, itu istilahnya ikrar. Itu istilahnya ikrar. Macam bila dia mengaku, ada sabit buat pesaka tak? Ada sabit buat keturunan tak? Ada sabit buat perwalian tak? Ha, ada. Jadi, dia isbat. Uh, ikhbarun bihaqin. Ada hak. Dia punya tanggungjawab. Alal ghair. Alal ghair. Saja saya tunjukkan ke dalam bak lain tu nak menunjukkan ikrar bukan saja dalam bak mal. Dia juga bak hudud, saya mencuri. Ha. Ha. Saya ha, diliwat misalnya. Contoh, isu yang duk bising tu, lah, tu kan. Saya diliwat. Jadi, awak rela kan dia? Ya, memang saya bagi. Jadi, kat dia lah kena. Siapa yang buat awak? Tak payah disoal. Hmm. Ha. Masa keedah kita, siapa yang mengaku dia kena tunai kan lah. Saya ada hutang dia sepuluh ribu. Mana, mana dia ambil sepuluh ribu? Tak payah tanya dia ambil sepuluh ribu mana? Tapi, saya mengaku saya ada hutang dia sepuluh ribu, saya lah kena bayar dia sepuluh ribu. Ha, saya ada hutang dia empat bilion. Tujuan dia buat apa? Supaya dia disemak main-main mana empat bilion pada dia. Jadi saya tak kena apa-apa. Macam tu ke? Kan? Dia ikrar, mesti kena atas mukir. Maksudnya mukir yang isbat kan, benda tu kat dia satu kita belajar tadi dalam bak wakil, tak boleh ikror ke atas ha, wakil ikror daripada muwakil pasal dia buat pengakuan atas kepala dia kena lagi bukan kena ke atas muwakil satu, tak boleh ikror wakil bagi muwakil kalau muwakil nak ikror, panggil muwakil tu ikror Bukan suruh orang lain ikhrar bagi pihak dia. Ha. Hmm. Hmm. Baik. Jadi, tarif asal ikhrar adalah ikhbar bihaqin alal ghair. Alal mukiri. Uh, alal ikhbaru alal mukir. Kata orang yang membuat ikhrar. Hmm, saya sebut alal tadi ya. Boleh? ala mukhiri takaluh memang ala mana takaluf itu taklif maksudnya tertanggung atas mukir orang yang membuat pengakuan jadi siapa yang buat pengakuan dia nanti akan kena tunaikan tanggungjawab itu kalau ada risiko kena hudud menyebabkan tercerai suami isteri pasal dia ikhrar, dia tolak ter ternisbah pada dia sebagai bapa pasal dia mengaku anak dia uh, itu semuanya dipanggil uh, alal mukir dia hak alal mukir hak alal mukir hmm. Hmm. jadi umum bak ikrar macam ni macam mana pun setiap ikrar untuk dia dilaksanakan dari si hukum kena tengok munasabah tak munasabah dia kan? jadi maksudnya ada ilmu tanasub ada ilmu munasabah yang perlu dilihat aa, antara hubungan ikrar mukir dengan ma aqarrabih apa yang diikrar dengan dia Kalau dia kata Yang ni anak saya Tapi dia umur 40 tahun Anak dia umur 60 tahun Okay tak? Ya? Wayar tu Tak payah layan ah, Sikit lah contoh kan ah, Dia kata Saya ada hutang kat dia Emas penuh bumi dan langit Dia penuh ah, Jadi memang Ikrar nama dia Tapi Tak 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 munasabah tak pernah sabar. Dia kata, saya ni datang pada langit. Sebagai utusan kepada umat manusia di atas muka bumi ni. Macam mana? Okey tak? Ikrar lah, ikrar. itu betul tak betul ni, Tengok pernah sabar dia. Apa dalil betul tak betul ni Lagi satu, contoh saya nak sebut kata bila ikrar tu kena tengok tanah nasuk. Bila, bila ada benda tak munasabah, ha, ikrar ni dia apa ya? Eh? Ikrar ni apa ya? Eh? dekat Syria tu yang mati tu saya yang bunuh. Okey tak? Ya? Memang dia mengaku dia bunuh orang. Eh? Salah tak? Salah. Waktu tu munasabah tak dia pergi ke Syria? Connect apa? Saya pergi menjelma di sana melalui alam raib. Contohlah saya nak, saya nak tunjuk ayat-ayat bodoh tu nak tunjukkan ikror bodoh je ni eh? tak layak ni nonsense ha kerana dia saya di Liwat di satu tempat tapi tempat yang di Liwat tu tahun bila tahun katalah 90-an bangunan tu dibuat tahun 2010 okey kelakar kelakar tapi mahkamah masih pakai hukum tu tak kelakar Malaysia ni. Pasal nak cerita apa? Ikrar mesti tengok tanah sub. Mesti tengok guna siapa. Guna siapa. Hmm. Baik. Jadi bila ikrar dengan mana ikhbar bihaqqin eh? alal mukiri fa kharjati syahadatu maka terkeluarlah oleh syahadah Asal terjemahnya saksi lah bahasa kita penyaksian. Bila syahadah maksudnya nanti ada syahid, ada masyfud. Jadi bila syahadah maksudnya ada istilah syahid. Maksud uh, maksudnya orang yang akan jadi saksi. Jadi saksi ni pasal apa? Dia terkeluar daripada ikrar. Pasal ikrar li'annaha kerana maksudnya ikrar dia ikhbarun bihaqil ghair alal ghair. Dia lah menceritakan uh, statement, maklumat, penyataan, penceritaan perkhabaran dengan hak orang lain alal ghair atas orang lain ghair ala ghair syahada kalau uh, kita kena bayar ke orang kerana tanggung takalluf taklif ala mukir ikhbar taklif ala ghair hadu dakwah dakwah tarikh tu walaupun simple tapi besar nak faham dalam fiqh tu saya kanji kalau arwah Tukgu Fatih itu memang dia ajak bila dia sebut dia mesti disebut dakwah. Mesti disebut dengan syahad. Supaya kita faham apa dia syahadah. Jadi kalau kes tadi misalnya. Apa contoh kes tadi, buat ikhrar tadi. Tentang ayatnya dia ikhrar. Dia ikhrar. Jadi dia bukan mengaku bagi pihak tapi dia syahadah di atas ikhrar. Kalau saya buat misal seorang suami, dia buat statement dalam TV ke suatu kabar. ataupun pun dia bercakap dia bukan isteri saya Dia bukan isteri saya lagi sekarang. Apa maksudnya? Maksudnya dah cerai. Walaupun dia tak pernah lapas, talak pada isteri dia. Tapi apa faham tu? Dia telah ikrar talak. Ada dua orang dengar, masuk agama, sabit kes, hukum tu cerai sama isteri. Pasal apa? Siapa ikrar, disebut, sabit hukum. Hukum tu cerai. Walaupun dia tak pernah sebut. Dan hak tu pula nanti dia akan bincang. Hak anak Adam ke hak Adami? Eh, hak Al-Adami ke hak Hakullah? Kalau Hakul Adam, dia tak boleh cari balik. Kalau Hakullah, dia boleh cari balik. Yang ni yang ada soalan itu tentang masalah hukum. Masalah tarik balik-tarik balik tu. Hmm, Okey. Dia asal nak sebut ialah uh, dan definasi tu. Hmm. Kalau kata dia mencuri, kita kata dia mengaku, dia mencuri. Itu syahadah di atas ikrar. Itu kan ikrar. Syahadah di atas ikrar. Jadi siapa mengaku? Atas dia cakap tu satu hal. Tanasuk tu satu hal. Jadi kita dengar dia cakap. Jadi kes yang akan disabik atas dia, di atas ikrar dia, kalau dia sebut pada pihak berwajib, mahkamah misalnya, memang boleh ambil tindakan, ambil tindakan terus. Mengikut keadaan Islam. Kalau kata dia buat pengakuan tu, dia apa orang ramai, jadi siapa yang akan jadi syahid, dia tak ikrar dia, itulah akan menyebabkan sabit hukum. Itu kes-kes jenayah yang tak ada saksi tengok dia buat jenayah. Bila soal jawab dengan dia, tengok dia mengaku tak mengaku. Sama ada soal jawab dalam mahkamah atau soal jawab di bilik soal siasat. Ada rakaman dan dua orang lain yang mendengar sehingga ada yang bersoal jawab. Selagi dia tak mengaku, tak sabit kes. Mana evidence yang ada tu, itu sebagai istilahnya Corina. Itu pun ada sambil kita sebut kes itu. Jadi, selagi dia tak mengaku, nak jatuhkan hukum dengan evidence yang ada, dia tak ikrar. Susah nak jatuh hukum. Hatta mahkamah sivil sekalipun. Melainkan bila tanya, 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 tanya dia, kita minta alibi dia, tegang mam, kita tekan, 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 tekan dia, sampai dia kata terpaksa lah, baiklah, sekarang dengan ikhlasnya saya mengaku, saya telah melakukan ha, pembunuhan tu misalnya tapi saya dengan tak sengaja ha, ada orang dengar apa nama tu ikrar ha, ikrar dan ada kita paksa kita tak paksa cuma kita keluarkan statement dengan alibi yang dia, dia tak boleh nyatakan untuk melepaskan diri dia daripada sebarang pertuduhan dia sebagai suspek satu kes ha, bila dia tak boleh tekan-tekan tanya-tanya dia ada pula orang pernah kata dia peristiwa macam ni ada orang pernah sembang dia dengar pernah dengar dia sembang macam ni macam ni nak bunuh macam ni macam ni kena soal kat dia betul lah awak pernah kata macam ni macam ni macam ni macam ni macam ni, panggil saksi-saksi yang pernah dengar dia bercakap macam ni macam ni, macam ni. walaupun tak pernah ada orang tengok dia buat perbuatan bunuh ha, tapi bila tanya dia mengaku Cahs ha, charge di atas ikrar charge di atas ikrar hmm. dia tak boleh charge di atas semata-mata korinah kalau misalnya kita nak sebut kes mabuk, saja nak fahamkan tentang ikhbar bilhaq kan. Pasal apa-apa cas kalau saksi bila tak cukup bayinah, bayinah tak ada, dia memang susah nak sabit hukum. Satu antara persabitan hukum adalah ikrar. Katalah kita tahu orang ni minum arak. Mulut dia bau arak. Kita dah tahu mahkamah. Kita tak tengok dia minum arak. Nak sabit kes dengan bau dia, mulut dia minum arak susah. Walaupun dia sedang mabuk. Sebab boleh jadi dia mabuk pasal syarat nak kena hukum kes kena hukum hudud mabuk ke apa ke. Mesti dengan syarat kita tengok dia minum memang dia sengaja dia minum. Kalau memang dia buat ikrar, cas dia atas ikrar dia. Bukan di atas bau mulut dia. Macam pun dia bau mulut ataupun dia dah bersihkan dengan Saya tak tahu minum arak. Kita bagi dia buat sampai dia muntah. Muntah-muntah tengok-tengok ada kandungan arak dalam tu. Jadi ada istilah evidence kan. Korinah yang boleh membuktikan kesalahan dia. Betul, yang tu sendiri tak boleh jadikan sabit kata dia minum arak. Tak boleh. Dengan nak satukan hukum dia sebat 80 kali. 40 hingga 80 kali bak kalau bak minum arak. Melainkan kena tanya dia. Kau betul tak lah minum arak? Dalam perut kau ada? Takkan dalam perut kau ada kau tak minum? Hmm, saya kena paksa dia. Ha, dia boleh ngelak. Dia ngelak satu hal. Tapi nak jatuhkan hukum mesti dengan Al-Bayinatua ala muda'i. Itu memang CP besar. Itu kalau tak ada, antara yang boleh mensabitkan hukum adalah ikrar daripada muda'a. Ha, muda'a alih. Orang yang didakwa. Mesti ada ikrar pada dia. Yang tu sikit dalam bak perdawaan. Sama juga dalam bak ni. Jadi bila apa yang dia mengaku, kena. Apa yang dia mengaku, kena. Kena ke atas apa yang dia ikrar. Lepas tu kalau kita tanya muntah apa tu, betul lah memang kau minum? Betul. Jadi dalam pokok kau ada, mesti kau minum betul tak? Ya. Awak minum? Ya. Dengan sengaja? Awak sendiri yang masukkan dengan tangan awak. Ya. Betul-betul awak minum? Tak ada betul-betul segelas je pun. Tu pun tak habis. Tak ada segelas mabuklah. Oh, jadi awak memang sengaja. Ya. Jadi awak tahu tak benda tu haram? Tahu. Awak tahu memang benda tu haram. Oh, dia ikrar tu. Oh, sabiqkum. Hmm. Kalau ada benda yang boleh menafi nanti untuk wajib kena hudud, lepas ha dia. Awak tahu tak benda tu haram? saya ingat orang Ha, buang kes buang kes, saya hukum hudud tak kena ke dia, pasal apa? ada syubah pasal apa? dia bukan sengaja, memang dia minum dia memang kosong minum, tapi dia tak tahu itu harap, dah minum-minum dah, baru rasa penuh, pening, jatuh, tumbang waktu, mayat pejabat agama rush rupanya, cah minum harap dia mengelak, tak mengelak tu lain hal, satu hal tapi, bila ada statement, tak ada ikrar yang boleh mencapitkan hukum, tak ada saksi tak ada ikrar, tak ambil kes. Buang kes, tutup fail. cermat tu dalam Islam. Satu dia ada istilah dalam kaum fiqh wa ada kata al hudud tudrau bis syubhat. Satu antara nak elak syubhat, kaedahnya ikrar. Sikit lagi kalau sebut tentang tanasuk tu ambil mana, kau mana, mana? Tanasuk tu uh, dia kata ikrar pasal Rasulullah pernah didatangi oleh ada beberapa kes sahabat yang mengaku dia berzinah sampai tahap tu Memang boleh jadi tak? Lah, memang boleh jadi. Tapi munasabah ke dia zina? Tengok umur apa kebenaran dia? memang dia. Betul tak? yang Rasul tanya. kau pegang-pegang je kot. Tak. Sampai dia keluar empat kali. Zana itu, zana itu, zana itu, zana itu, habis. Maksudnya ikram memang kehendak dia, dia tak ada ragu dan dia faham apa yang dia sebut. satu, kalau apa-apa yang boleh menyebabkan sebenarnya dia tak faham. dan sebenarnya itu pada sangkaan dia zina, padahal bukan zina apa-apa ha, yang boleh menyebabkan ada syubhat di situ, kudu tak jatuh. Sangat cermat hukum Islam. Nak jatuhkan satu hukum. Macam mana pun atas kita bicara, tu ikrar. Jadi, umum ikrar ni dengan mana? Ikhbar bihaqin alal ghaif. Ha, alal mukir. Al alal mukir. Hmm. Ha? Sumpah macam mana tu? Sumpah maksudnya dia buat ikrar dengan bersumpah uh, ke, untuk selalunya kes tu dia bersumpah untuk dia buat sesuatu ke macam mana untuk kata orang lain buat Wallah ha, dia sumpah ni yang masih jadi syariat untuk jadi kes dakwah li'an saja. untuk dakwah dakwah dakwah, dakwah untuk Dakwa. Dakwa. pendakwaan dia hanya sabit ke isli'an Li'an saja yang ada istilah suami tak ada bagina melepaskan dia daripada kena hukum sebab qazaf adalah ha, li'an jadi itu li'an tu yang ada bak lain tak ada bak sumpah yang ada se, sepanjang bak untuk mensabitkan kes dengan sumpah tak ada bahkan sumpah adalah keedah untuk menolak apa-apa dawaan dia tak dawaan yang tak ada bayinah untuk menunjukkan mudda'a alaih. Orang yang didakwa tak salah. Kaedah melepaskan diri dia adalah sumpah. Awak membunuh. Katalah ni. Saksi tak ada. Ngotok. Adakah awak membunuh? Tidak. Awak berani bersumpah kata awak tak membunuh. Wallahi billahi taullahi apa yang dituduh saya membunuh itu adalah palsu. Ni wangis. jadi sumpah bukan kaedah untuk mensabitkan hukum. Kaedah sumpah adalah untuk setiap pendakwaan yang tanpa saksi bila tak boleh pembuktian kes dengan saksi dengan syahadah orang yang didakwa tak boleh tak mau ikrar jadi kaedah untuk ya kaedah yang boleh dibuat untuk pengukuhan bahawa memang tak sabit salah kat dia minta dia bersumpah dengan nama Allah bahawasanya memang pertuduhan itu tak berlaku pada dia dan dia nafikan jadi kaedah bersumpah bukan kaedah dakwa kalau dia mencuri wallahi saya berani bersumpah dengan langit dan bumi Quran 30 juzuk kalau tak ada la'anat Allah Taala atas saya Bahasanya memang dia ni adalah yang mencuri itu. Untuk tangkap. Hukum potong tangan. Maksud apa? Pasal dia berani bersumpah dengan nama Allah. Sagi so, kawan tu pun bersumpah. Ya Wallahi, bahasanya saya mencuri. Dia zina lagi Katanya. Kalau, ha. yang, kalau, kalau dalam hadis pun ada sebut itu kan. Kalau manusia nak mendakwa, pakak mendakwa satu sama lain. Tapi dakwa al-bayyinah al itu alal muda'iyah. Itu hadis yang show dalam hadis 40 pun ada dah hadis tu kan. Kalau tambah kita belajar pengkhususan dan syarah oleh ulama tentang dasar uh, al-bayyinah tu ala mudai wal yaminu ala man angkar tu wal yaminu ala man angkar. Sumpah atau orang yang mengingkarkan atau apa-apa dakwah. Dan dakwah mana yang dia boleh ingkar? Dakwah yang tanpa bayyinah. Kalau tam dakwah yang ada bayyinah tak peduli ah orang yang ditanya. Pasal apa? Bayyinah dah kuat. Tapi bayyinah mesti saksi hidup bukan saksi mati dan bukan saksi tilam bulu DNA itu tak dipanggil Cahadah Itu tak dipanggil Bayinah Itu Qarinah Kalau dalam istilah Okay saya jawab soalan Satu kes sepul tu lah Dia mengaku Dia lewat Dia ikrar kan Dia di lewat Siapa lewat dia ha. Itu Qazaf namanya Kalau ikut dia nak jadi baik Dia mengaku Dia macam mana Sahabat Rasulullah yang mengaku Saya zina Walaupun zina takkan jadi Melainkan dengan dua orang Betul tak Rasulullah tanya tak Siapa buat kerja dengan kamu Maksud apa? Itu namanya Qazaf Kalau betul-betul Maksud -betul, ikrar ni Memang orang yang insaf Di atas kejahatan dia Dan dia kalau boleh Nak tutup air orang Biar aku yang salah Aku yang kena ha. Tujuan selalunya Tanya siapa buat ha, Dan menyebutkan Benda faktor lain Itu tujuannya untuk Kena tu Bahkan orang yang ikrar Tak kena Orang yang ditunjuk tu yang kena Kalau contoh minum arak tu Saya minum arak betul Yang minum arak ni Pegawai tu eh. Dia yang suruh saya minum. Tangkap pegawai tu. Ha. Orang ikrar tak kena. Pegawai tu yang kena. Pula. Jadi tujuan ni apa? Tujuan nak berdajar orang tu. Ha. Jadi kes kita tu yang duk tengok yang duk kena penjara apa tu sampai dua kali masuk penjara tu. Kes dajar tu. Patutnya yang ikrar tu dia nak kena. Ha. Tambah pula tu saya kata tanah sup pun tak ada. Tanah sabah pun tak ada. Tambah pula doktor pun kata, cek, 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 tak ada kesan apa-apa pun. <tuh> oh, sikitlah ayat-ayat macam tu, jijik eh. sikitlah dia sebut. Tapi benda-benda yang duk depan kita dengan kelakar punya hukum. Tiba-tiba ha. ada orang yang jadi ketua negara, dia kata, kita naklah balik pada hukum Islam. Kelakarlah, tak mana hukum Islam ni. Pasal ni, mimbar sumpah. Ha, tu, tak betul. Lho. Sumpah untuk pendawaan tak ada. Begitu juga kalau ada kes-kes lani. Lani ada juga yang lani ada kawan-kawan saya dalam Facebook dia gunakan istilah mufti harum manis. Kenal tak? <laughs> harum manis dia pelam boleh kan? Ha, mufti harum manis. Ada kawan-kawan saya panggil macam tu. Saya pun nak pakai tu bunyi harum manis sikit kan? Kalau mufti recycle pun bunyi mahak, bunyi marah orang. Kita bunyi mufti harum manis. Jadi mufti harum manis ni dia kata apa? Kalau apa-apa nanti kita ubahlah. Hang, berawal macam ni aku mula-mula malam ni. Jadi tengok, kita minta depan orang talang, orang talang turun anak atas siapa yang cakap benar, siapa yang dusta. itulah. Mubahalah antara salah satu keedah pendawaan yang dah mansuh. Tak? Mansuh dengan hadis al-bayinatu ala muda'i wal yaminu ala man antar. Muda'i mesti ada bayinat. Jadi tak ada keedah dia dengan mubahalah. Tak ada. Nak dakwa macam ni, hang kata hang tak betul-betul, kita mubahalah sama. Ada keedah dah mubahlah. Tengok dalil, tengok sandaran. Tengok bagi dah. Keedah mubah memang ada dalam Quran. Tapi kisah tu untuk zaman Rasulullah. Yang ada ya Quran. Fakul ta'alaw. Nalu adna ana wa abna akum. Wa wa anfusakum. Wa nisa ana wa akum. Wa anfusana wa anfusakum. Thumma nabatahil. Fana ja'al la'anatallahi alal kazibin. Ayat tu. Ayat mubahlah yang orang ahli kitab tak apa setuju Rasulullah kata kalau begitu panggil aku panggil anak aku, anak aku aku isteri aku ahli aku hang panggil anak isteri ha kita mubahlah kalau salah kena lah anak siapa berani tak berani bergaduh dengan Rasulullah siapa berani Rasulullah betul eh. tapi itu bukan kaedah dakwah ni kaedah dakwah macam mana bukan mubahlah kaedah dia ialah bayinah ala mudai kalau orang yang muda'a alaih tak boleh tak sabit uh, dengan bayina melepaskan diri dia kalau dia tak ikrar dengan yamin daripada muda dengan yamin daripada muda alih yamin adalah man angkar apa hadis sebut muda masa saya jawab soalan walaupun panjang sikit ada lain memang ada soalan situ lah tempat-tempat kita belajar ni kadang, kadang tengok simple ya memang baca kitab simple ya. tapi bila tengok apa kaitan dia dengan bab-bab lain wuih kena faham tak? baca sendiri faham lah Susah faham tu. Satu, kitab walaupun ada, kena tak sahih kitab. Kalau tak sahih kitab, kena tak siapa yang pernah belajar dengan kitab, dengan bersanak buku, kena. Kena, walaupun sekecil-kecil kitab. Macam tu, dia orang lama lah ni, banyak yang ambil kitab terus baca terus. Tak pernah jumpa sahih kitab. Tak pernah jumpa orang yang pernah berjumpa berguru dengan siapa yang pernah talaki dengan kitab. Itu yang masalah tu. Baca-baca-baca-baca, urah ini. Baca-baca-baca, surah ini. Ambil hadis pun, baca-baca-baca, urah ini. Itu yang pening ni, tengok tu. Nak saja kesana sikit. Ikrar dengan rakaman. Tapi tengok apa yang ada dalam rakaman. Kena refer dia balik lah. Pasal keedah dia, rakaman tak dipanggil. Syahadah dia tak ikrar. Rakaman adalah rakaman. Pasal rakaman, orang boleh tipu. Boleh tipu macam-macam lah. Jadi keedah dia panggil dia. Ini suara kau lah. Betul lah. Kau cakap macam ni ke? Ya memang saya yang cakap itu. Siap. Baru jadi ikrar di atas apa yang dia rekam. Betul kan kau cakap macam ni? Ya memang betul saya yang cakap. Ha, aku kena. Dan untuk dengar dia kata. Betul lah saya bercakap? cakap. Mesti ada dua orang lelaki. Untuk dengar syahadah di atas ikrar. Jadi bahan tu apa? Bahan tu sebagai korinah untuk nak kira kes apa dia sebut. Yang ni betul ke suara kau? Ni video kau? Ha. Kau pernah cakap macam ni? Ya. Yeah. Kau yang cakap ni? Ya, yeah, ya yeah, memang saya yang cakap macam tu. Ha. Ada orang orang dengar, ikrar. Cukup. Baik. Wal muqirru bihi wal muqarra bihi wal muqarru bihi yang diikrarkan dengannya. Jadi muqarru benda yang diikrarkan dengannya. Apa benda yang diperakukan? Apa yang diikrarkan? Istilah harap ni mukor bih, mukor alaih, mukor fih. Oh, bab-bab tu susah oh, lah, istilah. Lah. Ha. Kita dah biasa dengar macam bab mafu'un senang. Mafu'un pih, mafu'un bih, mafu'un mutlak, mafu'un li'ajli. Tu pun kalau tak biasa dengan jinahu, pening tak? Pening no. <laughs> tu. Saya bab nahu tak apa lagi. Tapi bab salam muah itu kita jenuh tengok kita tak? Muslim pulang, pih pulang alaih. Muslim, Muslim. susah. Susah. Istilah harap ni. Istilah harap yang tu yang Jangan kata Arab tau oh. Jangan kata Melayu, silap Arab pun penuh Tambah Arab nak baca kitab klasik Arab tu Macam mana Melayu Tak belajar dengan keedah Nak faham kitab klasik Melayu Tak semua Melayu Yang boleh baca kitab klasik Tapi dia faham bahasa klasik Macam mana Arab Dia boleh baca kitab Arab Tapi belum tentu dia faham kitab Arab Yang memang bahasa Arab klasik hmm. Jadi, jadi muqarru bihi Ada dua jenis. Maksudnya ni Ahaduhuma aizu dorbain. Salah satu daripada keduanya dorbain adalah hakullah ta'ala. Adalah dorab yang dipanggil hakullah. Hak Allah. Contoh hakullah ni. Kasariqati wa zina. Adalah seperti mencuri dan perbuatan zina. Jadi jenayah perbuatan zina mengaku mencuri. Ha ni adalah dipanggil hakullah sebab mencuri tang perbuatan curi itu sendiri bila sabit curi sabit potong tangan ha, itu hakullah. Allah ada pun harta yang diambil Harta itu hakul Adam itu hakul Adam hakul Adamin wasani kata dia ialah hakun li Adamin adalah hak bagi Adami contoh hak Adami ke hadis Qazaf seperti had Qazaf Qazaf adalah dipanggil adami qazaf uh, qazaf li syaksi maksud apa panggil hak anak adam pasal dari segi hukum pun kalau orang yang diqazaf tak ambil kes dalam mahkamah di atas apa yang diqazaf kepada dia kes tak sabit walaupun memang qazaf tu ada dan dia pun memang muhsan ataupun muhsanat ah uh, tak sabit kes pasal apa orang yang diqazaf tak ambil kes hmm tak ambil kes. Itu hakul kul adami. Pasal itu hak dia untuk memaaf tak memaaf. Begitu tak hak kil Nisbah harta tu. Harta orang ambil pada kita. Kalau kita tak cah dia ambil atas nama. Rasab. Ada bak akan datang nanti. Bak curi. Kalau tak sabit. Di atas kita dakwa dia. Tak sabit lah sadiqah. Pasal apa? Tambah kita tak. Kuah halalakan lah untuk dia. Tak sabit sadiqah. Tapi bila benda yang dah sabit sadiqah. Dah dakwa. Sabit sadiqah. Sabit curi. Nak kena potong tangan. Tengok kesian. Tarik balik. Tak boleh tarik balik. Betul? Sadiqah. Subut sadiqah adalah hak Allah. Itu kalau kita sebut-sebut sariqah dengan bak bayinah atau sebagainya. Ataupun dia ikrar. Ha, pasal kita bicara bak ikrar ni. Dia ikrar sadiqah. Sariqah ialah hak Allah. Betul ke kau curi? Betul. Kau curi ambil kat mana? Ambil dalam rumah. Masa tu rumah kunci tak? Itu rumah tak kunci. Ambil dalam mana? Peti ke? Tak. Ambil atas meja. Walaupun dia mengaku mencuri, tak kena potong tangan. Tahu tak pasal apa? Rumah tak berkunci. Bulat tu ambil atas meja. Tak dipanggil hair mislih. misli. Hmm. Teliti hukum Islam. Nanti satu, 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 satu. satu. Ambil statement tu untuk menunjukkan subut tak subut hukum. Macam pun nak, nak cerita tu, kalau sabit memang rumah kunci dia. Ya. Macam mana kau buka? Saya kopak tingkap. Tak saya masuk kot siling. Ha, lepas tu dalam dah masuk kot siling aku ambil ni mana? Dalam peti ya? Ya. Peti apa? Peti sejuk. Kelakar dia sebuah statement. Tanya tuan, tuan barang betul ke kau simpan barang kemas dalam peti sejuk? Ya. Macam mana dia boleh tahu? Saya ada detektor boleh kesan. Barang kemas. Peti sejuk. Jadi peti sejuk Herzum misleh tak? Tak, tak kena potong tangan. Saja saya nak ke sana sikit, saya nak tunjuk kan, tentang ikrar dan nak subut. Bila tak subut, tak ada potong tangan. Tapi bila subut, aa, ha, hak tu tak ada siapa boleh bagi maaf. Hmm, kat kita, masalah bab ni lah. Sebab tak faham kot mana hak Adami dengan hak hakullah. Kan kisah ikrar dengan minum arak dulu kan. Kes berapa? Dua, ta dua tahun lebih dulu kan. Yang dekat, kat Pahang tu kan. Siapa ni? Kartina Dewi. Kartina. Kartina Dewi Soekarno kan. Orang Karai kan. Eh? Apa oh, yang sebut ni. Jadi memang sabit lah salah. Dia pun minta sebab lah saya. Saya sanggup menerima hukuman di dunia daripada saya dapat azab di akhirat esok. Bagus tak budak tu? Bagus. Bagus dari segi tang dia sanggup terima. Dan dakwa pun ada dan dia dah ikrar. Sabit hukum tak? Sepatutnya sebab tak? Sebab. Sebab tak? Bahkan ada yang memaafkan dia. Padahal hak siapa tu? Ha. Hak Allah tu. Ha. Belak tu bukan dia yang memaafkan. Dia tarik balik. Siapa tarik balik? Mahkamah tarik balik. Mahkamah tolong backup dia. Dia kata kot perempuan ni gila Ada pula. Macam bagus pula mengaku minum harap nak kena sebat. Otak tak center kot. Pergi hospital sakit jiwa doktor yang pakar orang ni. Tiada, Memang tak sakit jiwa. Waras. Oh, dah. Hilang dah satu. Ujah. Nabi Nabi Rupanya, Nekman tak ada. Dah. Menteri pun sabit bercakap buat tu. Dia kata apa? Tak ada tukang sebat yang berkemahiran untuk memukul. Dan lagi pun tak sabit undang-undang untuk mendawa supaya disabitkan pukulan dengan 40 sebatan ataupun lebih dengan sebab minum arak. Pasal tak ada undang-undang. Tak ada Nekman yang mensabitkan hukum tersebut. Waktu buat apa? Cuci tandas dua bulan. memaaf ah lah eh, memaaf ah ni salah Rasulullah kata apa lausariqat tu yang sabit buat hukum tu pasal dia hakullah lausariqat Fatimah tu bintu Muhammadin mencuri kalau mencuri Fatimah bukan Fatimah ni mana, -mana ni Fatimah bintu Muhammadin apa kata Rasulullah lausariqat tu dia dah hak hmm. kita kena ajar buat iman balik kat dia orang kat kita pun kena ajar iman juga kan eh. Ini maksudnya masalah dia bila iman tak ada tu yang dia waktu-waktu hukum ikut sesuai dengan dia bukan untuk jujur perintah Allah Taala. Seolah-olah dia Tuhan yang membuat syariat. Dia Tuhan yang buat syariat. Kalau kita dalam masyarakat jadi masalah ni pasal masing-masing rasa macam Tuhan dia buat syariat. Apatah lagi orang yang buka ni mustahid buat syariat. Ha ni kita dengar pening lah. Keliling kita memang yang ramai macam ni. Semua seolah-olah dia musyarrat. Dia syariat. Dia tak nak ikut apa yang masyarak Baik Jadi fahakullah Jadi dia bagi contoh tu Dengan mudah je Kalau agak tak tahu apa Pasti kena tanya lain lah Mana dia hakullah Mana hakul adami eh? memang hakul adami Kisos Hakullah ke hakul adami Hakul adami ha, Itu pun rasa kita ada jumpa kes-kes tu -kes, tak Pasal apa Kisah hakul adami Pasal kuasa memaaf terletak pada waris daripada mujna alaih orang yang dibuat jenayah atasnya jadi aljani jani terhenti di atas apa tuntutan daripada waris satu mujna alaih ha, pewaris daripada orang yang dibuat jenayah atasnya kalau dia sabit kes nama kisos pembunuhan qatlul amdi bunuh sengaja memang dia kata kisos kisos kalau dia kata kami tak mau kisos kami nak dia dia pula tu mughalatuh pasal bulan Muharram. Pula tu yang dibunuh ni mahram. Ha. Dua kali punya dia tu. Macam mana pun dia tak ada mughalatuh dua kali. Ha. Dia mughalatuh nanti kalau kata bunuh sengaja dia 40, 30, 30. Jadi 40 tu kategori unta dia lain-lain. Itu ada istilah mughalatuh dalam bab dia. Ha. Jadi nak kata apa? Dia ialah hakul adamin. Macam apa? Dia terhenti Antara hak pewaris yang dibunuh. Walaupun tengok bunuh tu. Ya. Memang bunuh. Masalah bunuh memang ketetapan orang tak ada. Tapi nak menetapkan sabit bunuh. Tak bunuh tu. Dia pasal dia ada bak kemaafan. Siapa bagi kemaafan? Waris bagi yang dibunuh. Yang ada isyarat Quran. Faman ufiyalahu min akhihi syai'un fattiba'un bil maruf wa ada'un ilaihi mi Faman ufiyalahu min akhihi. Siapa yang dimaafkan daripada saudaranya. Bahasa cantik Quran tu. Nak menunjukkan perbuatan bunuh. Kalau memang dia mengaku dia salah bunuh. Perbuatan bunuh tak jadi kufur. Maksudnya apa? Masih akhihi. Faman ufialahu min akhihi. Masih berlakukan perbuatan jenayah. Walaupun dosa besar. Selagi atas nama dia tak menghalalkan perbuatan bunuh. Dia ialah masih our brothers. Akhihi. Saudaranya. Masih hukum bersaudara. We are still brothers. We are still Muslim. Cuma hukum asli. Dosa. Dan hak dia di atas pewaris. Di atas kita bicara pewaris tu lah. Dia panggil hakul adami. Hakul adami. Keedah dia, Fahaqullahi ta'ala yasehu rujukuh fihi. Hak Allah Ta'ala sah rujuk padanya. Isilah rujuk padanya. Anil ikrar bih daripada ikrar bihi bihakillah. Kalau mengaku dengan hakillah boleh rujuk kalau ulama kita ambil dalil ambil mana Rasulullah pernah ditangi sahabat yang mengaku zina Rasulullah macam mana dia kata hal fa khasta nantah kau lagu perha je kot bahasa tu macam tu lah kan la qabal nantah kau cium macam kot kau berbalas-balas cium macam kot ha, Rasulullah tanya banyak kali tu pasal apa kalau dia rujuk balik ya iya Rasulullah ada lebih-lebih tak? -lebih, takat tu je lah aku rasa zina tu itulah zina aku sebab memang kadang-kadang ada orang takat tu pun dia kata zina dah. Ha, jadi dia mengaku dah zina. Perkataan memang wording dia zina. Untuk kau pegang-pegang je kot. Tak. Ini kot, ni kot. Dia mengaku-mengaku maksudnya memang sampai buat perbuatan tu. Jadi Rasulullah tanya banyak kali tu pasal apa? Satu untuk subut. Satu. Yang kedua adalah kalau dia rujuk. Macam mana? Lepas. Ha? Pasal dia boleh dia rujuk. Dan juga kalau kita faham tu juga atas bahawa ulama hakullah dia ada musamahah dalam bab kalau bertobat sungguh-sungguh walaupun tak lana tak laksana hukum hudud kalau kes hudud dia tak taklah menghalang daripada sah tobat. Nah, tu hakullah. Tu yang kalau kata dia minum arak katalah kes gitu. Dia minum arak, mutu dia nak tobat. Kalau memang bersungguh menyesal Azam takkan buat lagi dan dia berhenti daripada perbuatan tersebut syarat taubat semua cukup tak mustahil untuk Allah Taala memberi taubat kepada dia bahkan Allah Taala tukarkan sayiat dia dengan hasanat dalam Quran pun ada sebutkan ulaiyakal ladzina yubaddilullahu sayiatihim hasanat apa benda ajak mulut dia sebut tu Hakul uh, punya tu tapi hakul adami no dia di dibina atas susah. Jadi kalau dah mengaku, rujuk pun tak boleh. Lepas tu kemaafan memang tak ada siapa boleh bagi maaf melainkan siapa yang sahibul hak. Sahibul so, hak je boleh maaf. Itu berat tu oh, dosa anak Adam. Hmm. Itu kita kadang-kadang seronok menganyang ketupat kan. Seronok menganyang ketupat. Bahasa orang tua-tua tak? Lah. Faham tak? Tak faham? Apa? Mumpat lah tu. Menganyang ketupat tu bahasa orang tua-tua dulu ngumpat. Nak menganyang ketupat lah tu buat kerja apa? Ha, eh, menganyang ketupat tu maksudnya ngumpat lah. Cuma bahasa istilah apa? Ha, ah, kinayah ke daerahan. Lagi bahasa apa lagi menganyang ketupat? Maksudnya ngumpat. Gua apa lagi bahasa yang orang sebut? Ha, tu nak ngumpat lah tu. Ha? Duk makan daging lah tu. Ah, itu bahasa Quran tu. Duk makan daging naga siri tu. Ah, itu bahasa Quran tu. Bahasa apa lagi apa yang boleh saya dengar orang tua-tua dulu sebut? Mengumpat. Ngumpat. Tak ada lah, tak saya dengar. Dia orang ni tak saya campur orang tua-tua, semua campur orang muda. okay. Apa, gumpat <gurang> je lah kan? Ha, gumpat je lah. Macam pun dah sebut, eh, dosa, dosa anak Adam tu. Jadi fa hakullah yasihu arju'u fihi anil iqrar bih. Contoh, kaya kula man aqarra bizina. Dia mengaku dengan sinar. Dia kata tu an hadal iqrar. Aku rujuk balik daripada ikrar ni. Tarik balik. Ha, rujuk tu tarik balik. Dia tarik balik macam mana? Tak sabit hukum. Kalau dia kata dulu aku penyamun. Ah. Ha, dulu aku penyamun. Dah pernah aku ambil harta orang. Ah ha, tu aku adami tu. Tak boleh rujuk tu. Tapi dulu aku penyamun. Adami, ada ambil atur orang. Atur orang tak ambil. Takut tapi orang lalu semua aku. Haa. Lagi dia takut. Ha, buat hantu ke apa kan. Kena buat macam lembaga tepi ke bagi orang. Semua. Aksiden lah apa semua kau satu. Tapi bukan dia bunuh orang. Tapi dia sabab macam tu. Macam tu. Tu hakul. Hakullah bukan hakul Adami. Maksudnya bukan dia bunuh orang. Dia orang salah akidah. Nampak aduh. Faham lah. Tiang mampus lah saya usik itu <laughs> uh, Nak menunjukkan Bukan dia bunuh orang Dia sabar bunuh ke okay? Siapa suruh orang terkejut ke hantu Hantu bunuh rat right? nah Tak Itu siapa orang salah hati kot Ngaji tohir lah elok okay? sikit <laughs> Oh sedap <laughs> Oh ya itu <laughs> uh, Macam mana pun nak sebut Akhara Bihakillah <laughs> Mana nak Cuma nak faham Mana hak Hukukillah Mana hukukul adamiyin tu Memang kalau kita besar-besar dia tolong syarah untuk kita. Kita nak menilai kan payah juga tu. Saya dulu pun mula-mula belajar hukum kilah dengan hukum Adam ini blur ah. Tu kan susah faham, susah. masa tu tak apa nak faham pek Oh susah. Pasal kita faham cara kita mengikut mana nak dinilai hakul Allah dengan hakul Adam ini. Hmm. ke saya susah nak faham tu bab kisah macam mana kisah boleh jadi hakul Adam ini. Padahal hakul Allah lah bunuh balas. Oh jenuh. Ha, bila dapat penjelasan tentang oh dia boleh diberi maaf. Oh tentu aku ada ya. minyak. Ha. Ya. Dia kalau ikut dari segi Berkiraan ni Apa-apa yang pengistilahan ikrar Jadi ikrar ni apa-apa Talafuz pada mulut dia Kalau atas pendakwaan Nak sabit kes mahkamah Ada dua saksi Sambil lah ikrar. Walaupun tak dibawa ke mahkamah lagi. Kan? Soalan ni tadi itulah. Jadi kalau tanya dalam mahkamah rasmi itu satu hal lah. Kalau tak rasmi dalam mahkamah pun bila ada apa-apa ikrar maksudnya seorang itu akan diambil cah salah di atas apa yang ikrar dia. Hmm. Jadi kalau kata dengan kes tu dibawa ke perbicaraan mahkamah untuk kesambitan kes ataupun kelangsungan perbicaraan dia di atas apa ikrar dia. Jadi kis dengan syahadah ikrar itu dipakai hmm. baik wa yusannu lil mukiri mai au kazabtu fi ataupun dia kata aku dusta padanya aku dengan aku tu dusta je wa yusannu lil mukiri bi zina arju'u fi macam mana pun dia kata disunatkan bagi orang yang mengaku dengan perbuatan zina sunat ar-ruju'u anhu rujuk daripadanya jadi rujuk anhu maksudnya dia dah mengaku waktu buat jana, rujuk ha, sekali lagi nak tunjukkan apa maksud dia ni nak tunjukkan kita kalau dah buat maksiat memang tak suruh izhar kan lah maksiat tu pada orang ramai maksudnya nyatakan pada orang ramai Itu satu hal dan juga jangan berbangga dengan buat maksiat lagi apa melainkan kalau kita ni jenis makam wali-wali macam mana para sahabat dulu buat salah rasa salah teruk tak lah. rasa sanggup tak hadapi akhirat esok dengan berada oh, Allah taala dengan buat dosa sanggup tak lah. kalau dia tobat buat agak-agak dia tobat sungguh-sungguh tak lah. mesti tobat sungguh tapi dia rasa macam mana dia, dia tak dia rasa tak sanggup hadapi akhirat dengan keadaan dia masih ada gelombang dosa satu dia sanggup terima azab dia di dunia sehingga dia rejam sampai mati pasal apa supaya jangan bertemu akhirat dalam keadaan susah macam mana pun kat atas hukum kalau kita ada benda kesalahan yang sampai tahap macam ni pun sembunyi kan jangan cerita pada siapa-siapa lepas tu tobat lah elok. Bagi cukup syarat tobat. Itu yang kira. Hatta kalau ada boyfriend, girlfriend ke, pun <tongan> <tongan> itu. Kalau tak boyfriend, girlfriend pun, suami, isteri sekali pun. Kalau ada kes-kes yang macam ni, apa kaedah syarat? Sembunyi, jangan cerita even to your husband or your wife. Macam apa? Pecah hak lah rumah tangga kalau cerita lah tu. Ambil kau silent je Tobat boleh tak? Tobat syarat. Syarat memang nak lepas dari dosa kena tobat. Bukanlah suruh nak anjurkan buat dosa tu, kan. Tapi nak kata tak disuruh kita nak tunjuk baik kita mengaku kat kalau kita suami mengaku kat isteri, isteri mengaku kat suami. Aku pernah buat kesalahan macam ni jenis. Aku pernah zidang macam ni. Apa cerita itu kau orang? Kau silent dengan dia. Biar macam tu. Tobat je. Kalau bak ikrar pun disuruh rujuk, apa tak lagi benda-benda macam -benda -benda. tu. Memang dia kita tak, tak disuruh cerita benda tak elok. Kalau ada pun dalam syarak, di atas yang dia jadi mushroom. Apa dia? Benda-benda maksiat yang kita buat, kita nak dakwah orang yang supaya dakwah kita tu boleh mengkesankan di hati dia, ceritakan kejahatan kita dulu supaya tunjukkan kat dia kita boleh jadi baik, supaya dia pun boleh jadi baik macam kita jadi baik. Ha tu cerita. Kalau katalah tengok, Marok main gitar bodoh-bodoh kan? Main gitar bodoh-bodoh tu. -bodoh, congceng, congceng. Kering-kelung-kelang, kelang, kelung kelang, kering -kelang, kering -kelang, kering -kelang, kering -kelang kering. tak apa bunyi lah. Katanya kau ni buang masa duduk bawah lampu malam-malam buta ni. Main gitar pun tak mana-mana. Berapa tahun dah petik gitar ni? Sepuluh tahun dah. Astagfirullah. Aku main gitar ni sepuluh kali. Hebat pada... pemain main gitar international tu. Huuu. Aku nak main benda ni haram tau lah, tak? Tapi aku nak tunjuk kau engkau bahasanya aku pandai dan benda ni sebenarnya mudarat je. Buat menyesal di akhir esok. Kau nak tengok aku main tak? Tujuan dia supaya dia berhenti dan jangan buang masa, kau ikut aku. Kalau aku boleh main, aku tunjuk kau engkau aku memang pakar main kita. Kau nak kata apa? Kau nak ikut aku tak? Oh, mesti ikut. Oh, macam mana? Main tak? Tapi kalau ikut, atas tu, benda tu memang haram tau. Payah harap tu lah kan? Ha. Yang ni yang jadi fitnah lah tu. Kalau tak tak depan orang ramai, gagah lagi. Ha. Pasal tujuan nak bagi dia baik. Tapi depan orang ramai masalah lah. Tambah pula orang semua masuk dalam TV, masuk YouTube ni. Ha. Main lah try ustaz main kita. Ha. Tu main kita tak kena tu. Tu best lagu sumbang tu. Oh sagi lagi ha. dia pun walaupun hanya 10 saat dia main. Kacau tak? Masalah hak tu. Masalah. Mana ada. mengharu biru kau kawan Itu ada kes-kes yang dulu lah. Saya nak sebut nama. Tak sebut nama lah. Kalau kat Ipoh lah ni pun. Ada ustaz ni yang macam tu kan. Pening lah kita pun. Tu pun ada nama saya kat tu. Pasal pernah mengaji kat saya kan. Lagi kita mengaku lebih-lebih. Dia tak mengaku kita tu guru pula. Bajar kan. Tapi. Buat street dakwah pun. Nak main gitar pun. Pening lah tu. Sehati kat. Pasal apa? Pasal kita lebih dakwah dengan mengikut arus orang tak betul untuk bagi orang betul tapi kita jadi tak betul oh masalah tak? Kepatutnya kita buat dakwah supaya orang yang tak betul jadi betul Masalah Rasulullah tak menggunakan pendekatan pendekatan dakwah itu apa tak lagi lah ni ada istilahnya dibuat format apa uh, konsep dakwah mengikut bunyi sedap tapi tengok macam tak over betul konsep dakwah mengikut prinsip Imam Hasan Al-Banna Bunyi dia macam tu lah kan. Ha, kononnya mengajar prinsip dakwah nak kena terjun dalam masyarakat. Oh tu, kalau mak rock, kita rok sama. Kalau mak repik, kita repik sama supaya mak repik ikut kita. Ha. Sebenarnya, kita dah kalah awal lagi. Maksud apa? Kita dah kena repik dululah. Ha. Saya ada guru-guru sebut, kata dia takkanlah kita Tok Guru pun nak kena merampik juga, katanya. -kata. Ha. Takkan Tok Guru nak kena merampik juga, budak-budak macam dia? Betul tak? Ha? Pergi, betul lah. Apa? Perlu mengempik tu. Kalau takat mengempik, gagal lagi. Sekarang takat bawa motor laju. Kata lah gitu kan. Kalau engkau boleh menerap, aku boleh berdiri atas motor. Oh. Takat aku boleh berdiri pun aku tinggal benda macam ni. Mengarut je Kau takat menerap, tak ada apa-apa lah. Kau takat lepas tangan. Aku lepas kaki dengan tangan. <tik> <tik> Contoh. <tik> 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 Nak lagi sedap bahasa tu kan. Ah, nak tunjuk kata hebat tapi benda tu selagi tak buat maksiat lah hmm, tapi kalau ada maksiat-maksiat yang kalau kita zohirkan dia jadi masalah pula pada orang nama dia kata lah dia pernah zina o, tu, aku pernah zina 10 kali pada kau oh, janganlah buat cerita tu payah kau dia suka silent lah eh. maksiat macam tu kalau kita zohirkan dia menyebabkan jadi fitnah besar lah dalam masyarakat Tambah pula lah ustaz tu kaki zina aw. habis habis kita fail delete habis semua Hmm. panas tahun sehari hujan habis habis sehari hujan apa seminit air hujan Uf, habis padam clear habis file virus semua virus trojan lah tu kena format lain tak faham sudah apa dia trojan tak trojan <laughs> ok asal nak sebut ialah yusannu lil muqir bizna arruju'u anhu ok satu sikit lagi nasihat kepada untuk atas nama nasihat saya kaji pun untuk semua kan. Ah uh, kita juga kawan lelaki orang perempuan kalau ada jenis awet-awet lama tu susah cerita pada pasangan masing-masing. Ya -masing. eh, kita. Ah ni punya istilahnya apa? Luka lama berdarah kembali eh, Bahasa Lagi pun nanti akan ada beberapa kes dia akan diungkit. Oh padanlah abang selama ni dengan saya macam ni macam ni macam ni. Ah pening. Tak payah silent lah. Diam dia mulia. Jadikanlah dia rahsia kekal abadi selama-lamanya. Tak ada siapa yang tahu melainkan aku dan dia. Bukan nak sebutkan, bukan nak ajar buat maksiat, tapi nak ajar kita tak disuruh menzahirkan benda maksiat. Itu maksiat di kita, maksiat orang macam mana? Lagi disuruh sembunyi. Jangan hebahkan nama. setelah di Hmm. Dia antara benda yang tak boleh dibuat Adalah setelah subut hukum Jatuh hukuman Kalau dah jatuh hukuman tak ada rejuan kan eh? ha, Maksudnya Satu hukuman telah dijatuhkan Sabit hukum nak jatuh hukum lah dia Kalau katalah masalah Mengaku orang zina kan, ya? Sabit kesalahan nak jatuh hukum ha, Sorry sorry aku tipu je Aku tipu ya. Eh? Aku nak tengok betul tak betul Kerajaan Islam ni berani buat kudut Misal misal kan Ya nak? Dah tak? Itu tak boleh? Oh, yang tu istilahnya ni istihzak. istihzak bin din. Hmm. Satu kalau dari si hukum pun, kalau dah sabit yang tu dah ikrar, dah sabit hukum, yang tu hukum, ditarik balik pun tak pakai lah tu. Satu rujuk ni kalau saya ingat saya, uh, boleh rujuk selama-lama belum sebut hukum daripada hukum Itu syarat. Antaranya kalau sebut seingat saya dalam kes-kes ni macam kes itu tu qatim tu. Inna ma jazaa'u yuharibun yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqaddalu aw yusallamu aw tuqatta'u aydihim wa arjuluhum min khilaf. Dalika bi annahum ha? Hmm. Aw yunfau min al-ard. Dalika Ha, <tik> oh, bagaimana? Tapi nak sebut <tik> illa ila ayyar ila ayatu min qabli an taqdiru alaihim nah, sebut belakang, lajak -lajak mulut, tak belakang <coughs> bila lajak-lajak mulut ni tak hafal ni tu lah baca lama lah, tu tinggal baca-baca Quran ni melainkan ila ah melainkan dia aa, buat kesalahan itu sebelum dia ditangkap dan dicas salah ha. jadi apa yang aa, dia punya kesalahan lalu tu dengan taubat dia selesai habis Maksudnya tak kena hukum qati otorik Itu asal ayat dalam qati otorik dan juga itu yang diistilahkan oleh ulama kita dari isi kaedah. Kalau dah sabit kes tangkap kena hukum jatuh dia tak boleh rujuk. Tambah pula akul adami. Memang tak boleh. Tak boleh? Wal farqu baina hadha uh, wa ladhi qablahu Beza antara ini. Ini hakul adami. Waladhi qablahu. Waladhi qablahu ialah hakullah. Uh, Bi'anna haqqallahi mabniyun alal musamaha. Kerana bahasanya hakullah adalah dibina di atas musamaha. Asal terjemahnya musamaha bermudah-mudah. Ada tasamuh. Mana mudah-mudah sudut mana? Mudah-mudah dari sudut dia taklah susah untuk bertaubat melainkan sempurnakan syarat taubat walaupun tak kena hukum apa-apa kat dunia dia segi keberangkalian dan kebolehan Allah Ta'ala terima taubat dia sah. itu masuk musamah bukan maksudnya alah tak semayang tak apa nanti Allah Ta'ala pemaaf oh no itulah stid ya siapa cakap itu itu istilahnya tasahul bidin bahkan kalau Islam mengubah hukum tu Islam mengharal menghalalkan apa yang haram tinggal semayang tu haram dia kata halal Kufur tu. Mengubah hukum. Ya, Alhamdulillah. Jadi kata hakullah memberi alam maksudnya taklah untuk orang yang buat salah dalam bab hukukillah cara dia mesti kena hukum hudud. Ha, yang ni pun memang ada sekarang-sekarang ustaz mensyarahkan macam ni. Dia kata apa? Kalau siapa ada buat kesalahan minum arak dia takkan boleh diterima taubat melainkan dia kena sebab juga. Ha, ya, dia ustaz-ustaz yang syarah macam tu dalam bab kemaafan. Tak betul tu? Sebab hakul Allah tak nak. Hmm. Hakul Adami juga kalau ikut tak syarat kena hukum hudud. Tapi apa-apa kesalahan yang berhukum dengan hukum Adamiyin. Antaranya bab mal. Apa saja bab mal, bab masalah baruah, bab kozaf. Apa yang pernah kita malu kan dia, siapa yang sahibul hak mesti minta maaf pada dia. Antaranya bab dain, bab utang. Kalau ada hutang memang kita tak pernah bayar dan kita tak selesaikan dia selagi tak langsaikan hatta orang mati syahid dalam perang lawan kafir mati syahid dalam perang tu dia pergi dengan dia berhutang tanpa minta izin daripada siapa yang beri hutang kepada dia sedangkan dia memang mampu nak bayar hutang dia tak minta izin keluar walaupun mati syahid dalam perang dia tak akan masuk syurga melainkan dengan selesaikan dulu bab hutang dia leceh tak leceh orang mati syahid macam tu pasal apa hakul adamiyin Pasal dia masalah hakul adami. Hmm. Jadi musamaha tu tak dari segi Allah Taala nak beri taubat dan kemaafan tu hak Allah. Hmm. tapi hakul adamiyin Allah Taala tak akan memaaf pasal dia takluk dengan hukukil adamiyin. Itu peraturan yang Allah Taala buat peraturan itu. Allah tak akan memaaf melainkan sahibul hak tuntut. Melainkan sahibul hak memaaf. Hmm. Kalau sahibul hak menuntut memang kena. Walaupun sekubang. Walaupun satu kalimah. Walaupun satu perkara. Walaupun satu isu. Dan kita di, diajar dengan keadaan walaupun sebesar darah dituntut, kena tuntut. Ha, oh, itu kita risau. Tak ada tengok orang kapir. Hutang orang kapir. Hmm? Hutang orang kape. Kape lagi. Tak habis-habis di -habis orang kapir. <laughs> ha, tak dia Hutang ni. Keadaan dia bila... Ada sabit urut. Ada sabit urut tadi tu. Macam... Elkor, Messi, orang-orang kan. Ha, ha. Ha, ha. Tali eh, tak ada pun yang kena bayar lagi Tengok-tengok kan. berapa Tengok -tengok, lagi kat kita hmm. Itu kain kan tu Kalau kalau, kalau boleh Kaedah pelari Pelari eh? Pasal memang gurur tu ada kat dia kan Kadang-kadang tak mana? ada lain lah Tak pakai pun kena bayar kan eh. ha, Tapi kena bayar juga Pasal dia kata memang dia punya sistem kata kena bayar Apa-apa-apa-apa Ada gurur Pandai lari pada gurur tu Gurur dia balik eh, eh? Ha? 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 Mana nak tanya ni terlepas kalau kita mati syahid tu. Oh. oh. Mana lesen orang mati hutang oh. kita tak syahid juga tu. Oh. Cuma kalau atas keedah ada gurur dengan sebab kena jadi hutang dia pasal dia gurur kat kita. Jadi hutang tu pasal hutang gurur. Bukan hutang yang benar-benar hutang. -benar Bila gurur, gurur lah. Maksudnya tak sabitlah hukum gurur tu kat kita dengan sebab hukum hutang bayar pun tak apalah kata-kata Messi tu dulu ya. penandas kan. Mhm. apa dah Ha. Dulu masa dulu lah kan. Ha. Ada kita botak dulu lah. Okey. Bayar. tengok ha. dia kena lagi. Dia tak bayar. Cuma macam mana pun masalah tak bayar tu tu yang masalah sebut tu. Masalah, lana, ha. Kalau kata memang sepatutnya kita pakai perkhidmatan ya. Pasal hukumnya tu hukum kita menyewa talian kan. Itu hukum menyewa. Uh, sewaan yang dikena dengan cas macam tu lah hmm, Hukum menyewa tu Jadi kalau memang kita pakai Tapi sepatutnya kita bayar Tapi tak bayar Sepatutnya memang kena bayar Itu salah Jadi apa yang tak sepatutnya kena bayar Katalah kita tak pakai pun Tapi pasal gurur dia buat tu Menyebabkan sistem kita macam kita duk pakai Dengan sebab tu kena bayar Dan Itu ada gurur Dia pun tak memotong dengan gurur dia tu Bahkan tetap caskan kat kita jadi istilah gurur tu yang tu tak menyebabkan sabit tersangkut di akhirat eh. Gurur lah juga. Pasal hutang nak sabitkan kita tu dengan cara gurur. Jadi ke akhirat tu atas nama hutang sabit dengan gurur tu gurur juga. Tu, Itu Itu maksud Jadi maksudnya yang tu tak menghalang lah kalau mati syahid. kalau talian tu kita apa, tapi dia cas sewa kat dia punya lain tu jalan lagi ha. Hmm. Lagi. Katalah lah, tel tak telefon rumah lah. Lain putus sebulan lah, dua bulan lah. Tapi kena bayar sewa. Padahal nak call tak boleh. Masuk tak boleh, keluar tak boleh. Katalah ya. itu kan. Kalau ha. repair, tak repair. Tapi dia cah kat sewa. Ah ha, tu gurur. guru. Eh? Ha, guru Ah guru ni sebab kata, kalau ikut hukum kita berhutang kat dia. Tapi hutang tu tak sebut sebenarnya. Pasal hukum kita tak sewa kat dia. Jadi dua bulan akan datang, kita pakai tak sewa, tak bayar, lepas tu, tutup account Lagi <laughs> pergi dah dia ambil kita punya deposit pula. Hmm, leceh lah. Macam mana nak sebut tu lah kan. Eh. Ambil dengan cas deposit, deposit sekali, <laughs> pakai enam bulan, ha, uh, sebut tak payah bayar. Kira-kira jumlah tu memang selesai dah. Dengan apa yang guru dah itu tu. Selesai? Eh? Kalau kesalahan salah tu pula kita, macam ni. Nak kata rosak. Hmm, kita pun pakai lah. Tali pun tali rosak. Hmm. Tapi dia jalan. Kita tak nak mahir Hmm. Waktu tu dah kira. Sebulan tu dah kira juga. Hmm. Bukan bukan telefon lah, bukan lain pasal telefon tu. Hmm. Betul. Pasal mana lain lah, ada lain tu dekat lain, pasal itu tak betul. Hmm. Itu macam mana? Hmm. Dari si keedah lah Dia masalah subut tak subut tu Dobek dia tak subut tak subut tu kan Masalah Memang ada sabit kena bayar tak bayar Jadi kalau telefon rosak panggil lah Dia suruh tukar telefon tak ada pun beli telefon lain eh. Nambung lah Alah <laughs> bayar nak jawab tu <laughs> Pasal kaedah dia nak sabit tak sabit tu. Pasal lain pakai. Boleh jadi nanti kita, dia kita gurur ke dia yang gurur kita. Ah, itulah kan. Kadang-kadang boleh jadi hari ni telefon rosak. Masa tu main telefon rosak. Telefon rosak kan. Katalah itu. Rupanya masa dia balik satgi kita pakai telefon elok. Pasal nak sebut tang boleh jadi. Saya nak sebut tang boleh jadi eh. Betul kita kita lain betul tu satu hal lah. Tapi nak sebut kata dari tu pandai-pandai cek teknikal supaya jangan jadi guru lah. Kan. Ha, pasal kat dia, dia boleh kata kat kita, kita kata kat dia. Kan? Jadi, mana yang istilahnya dengan sebab cuai kita tu tercah, kena cah kat kita. Ha, disebabkan talipoh tu rosak, bukan masalah lain tu rosak. Jadi, kita lah tak pergi tukar. Kita pula minta, tak minta kat dia. Lepas dah sebulan, baru cerita kat dia. Mana dia nak tukar lah tu. kita tak kena bayar Macam kita rumah sewa, kunci kita hilang. Tak boleh masuk rumah sewa. Sebulan dah tak masuk rumah sewa. Kalau sewa, kunci hilang. Motor tak payah sewa. Boleh tak? Batu di ni, situ dia. Dia cas. <laughs> lah. Jawab ada tu ada dulu. Lagi, ada lagi tu. Ada lagi, lah. Lagi, lah. Dahlah, memang dia cah lebih. Memang ada, ada cah juga. Siapa ha. ha. kali semua. Itulah masalah ni, masalah tangsubuk tu lah. Sistem amalah dia tu dah huru-huru lah. Daripada awal dah memang kita kata tak kena, lah. Kita, kita tak tahu. Kalau dia guru gitu kaedah okay, dia tak usah masuk ya? <laughs> Kita tak cuma ada masuklah. Ha, ah, keluarlah. <laughs> kalau dah tanya gitu keluarlah itu ya. Sekarang ni dah, okay. dah. habis dah tu. Kalau dah habis, ya, tu. Dah habis oh, itu, itu, itu kalau dah, dah, dah ha juga. Itu yang kalau sebut yang itulah kalau maksudnya kalau jenis ada terkena guru gitu kita ni sebab kita guru. Sebab tu ada terhutang kat dia dengan sebab guru tu. Keluar yalah tinggal lah kalau boleh tinggal itu kalau esok naik blacklist ke apa ke apa ke oh, ni pandai pandai-pandai lah selesai dengan tak, tu tak, tak payah tak puas lah tu jadi tanya, tanya ha, ha, ha. jadi keedah ni tengok tang guru memang betul ke kita yang buta sabit hutang kat kita tu guru ha. ingat boleh buat tak tahu kan eh. kalau tambah pula boleh lari pula boleh pandai pula hack dia punya sistem padam nama kita ha, ha, lagi bagus tu lagi pandai kalau pandai tu tanya Ajar saya <laughs> <laughs> cok, tak? Jangan nak cuba tak? Saya rasa saya lah orang bawah lah Ini semua ada buru ya, Yang boleh pakai tali yang ni Hmm ya, Dia kira lah siapa orang, siapa orang Mhm. Buru sudut macam mana tu? Ada ni lah ada Cara dia ada, nak charge apa tu eh. kan Dia dah memohon Dia memohon player lah, <laughs> <benda>. <laughs> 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 Tak, yang tu memang dia dah bagi tahu kan eh dia dia tak apa tak angkat tak call tak angkat pun dia cah dia dah bagi tahu lah call tak angkat cah macam ni call angkat cah macam ni sampai bunyi mak tiri kita duk cakap tu oh, mak tiri <laughs> please leave your voice message ni dah semua ni Ah, dia, saya panggil mak tiri. Pasal <laughs> apa? Kena cah lah tengah, -tengah tu kan. Kadang-kadang. Dia tengok lain lah. Ada lain yang tak cah. Ada lain yang cah. Kalau dah dia bagi tahu dia nak cah. Jadi jangan bagi sampai mak itu tu bercakap. <laughs> <laughs> Apa <laughs> satu kita kena faham term and condition tu pasal dia kata yang ni mu kena bayar. Yang ni mu kena bayar. Ni mu tak kena bayar. Nak sampai ni lagi kena. Sahkali, kata, oh, tu sukulah. Ah, tu pi marah kerajaan tu. Ha? Kalau marah atas sistem ni dah dia kata yang ni kena bayar, kena bayar, kena bayar. Pasal dia nak cah tu. Ha, di atas guru, kalau guru ni macam ni, benda dia kata tak kena bayar. Tiap-tiap orang oh, kena bayar. Ha, tu guru. Ah. Ha. Saman tak masuk ke dalam hutang. Saman? Hmm, kalau ikut saman tak masuk hutang. Ya, betul. Saya setuju waktu tu. <laughs> saman, kalau hak laju, lah sama ekor ni. Itu tak bayar, mati. Sabit tak akhirat tu? Bila. Tak sabit? Setuju? Ya eh, setuju tak bayar tapi masalahnya nak beli black tag tak boleh. Ah. <laughs> nah, bila ada ada black list baru tak boleh. Ah okey. Eh, memang saya tak bayar Ustaz. Ah. Saya tak bayar. Setuju tapi saya tak bayar juga, Ada satu kena bayar juga. Ah. Ada black hmm. Lagi boleh tak black lagi tu tak bayar. Yang tu kalau ikut yang tu hutang yang tak itu hutang yang memang tak sabit pasal memang kalau ikut tak sabit hutang yang kita kena bayar tu. Yang tu hutang yang memang muamalah batilah mengikut kaedah syarak. Istilahnya dia kena kan apa namanya? Maksi. Dia sahibul maksi. Orang yang ambil cukai. Cukai dengan sebab... Uh, di sebab cukai itu satu. Cukai jalan lah apa-apa dan sebagainya. Insurans lah apa. Lagi masalah had kelajuan tu. Kita lebih had laju bukan ada masalah apa. Bukan ada buat mudarat ke orang pun. Tapi dia cah 300 ni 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 ni. Jadi denda yang dikenakan tu adalah denda yang istilahnya zulm. Ha? Suhtu. Macam tu. Macam mana nak masuk mana? Oh, tak tahu lah istilah tu. Bayang. Tapi kalau ikut isi hukum, benda yang tak sabit tu, kalau walaupun kerajaan ataupun atas nama ekon, dia hukum kita salah, pasal tak bayar, yang tu tak sabit pasal dia, nak sabit bayar tak bayar, mesti dia adakah benda tu syari'i tak syari'i. Benda tak syari'i, abayan. Benda tak syari'i, abayan. Untuk masuk kerajuan tu ya. bukan bukan alasan kuat syar'i untuk boleh ambil cukai ke lah eh. Kita 110 <laughs> 110 Oh, waktu bila sebut tu lah dari segi hukum dia kenalkan kita denda banyak tu tak. Lagipun dia memang saja nak cari duit daripada kita. Ha, itu ya. Lah. Memang dari segi hukum Kalaupun sabit utah dengan bak kelajuan jalan raya tu, isi hukum dia bukan hutang syar'i. Melanggar lampu merah hawa ni bukan bukan kesalahan syar'i. Sebab hmm. banyak kita duk jaga benda yang kesalahan yang tak syar'i. Kesalahan syar'i kita tak jaga. Macam tu boleh, tak boleh lagi pergi tu dia buat benda. Lu dah isi keedah, apa yang... Ta, kita nak jalan jauh, kita kata. Kita kita nak jalan jauh, kita kata. Kita pun ambil selesai, kita Puk. Dia tak boleh baca. Dia kan? baca ha. Boleh. Memang saya ada buat itu. <laughs> saya pergi tengok kereta saya tu. Saya nyalak sim lah tapi duduk lagi. Ha Bukan lesen, rotet-rotet silap semua. Ha. Ha. Rotet saya mati bulan lima tu. Ni bulan ni bulan lima, bulan empat tu. Bulan empat asalnya. Ha. Jadi ni bulan enam, duduk hidup lagi. Saya mati 2015, tapi dia mati 2016 tu. Saya buat macam mana? Ha, boleh tak guru macam tu? Padahal bukan wajib bayar. Buat apa ke kau nak buat? Nak tahu? Tanya saya. Saya minta pengerah sikit tu. <laughs> Itu -kan, kita kita saya belakang tu lah. Kita buruk tu. Ha, tu kita saya tu. Pergi tengok saya punya rotek saya buat macam mana. Ha. Buat masa ni tak... Ha? Tak, kereta-kereta -kita -kita tu juga. Itu kita tengok saya buat ke mana. Ha? Ha, tengok accident, dia cek nanya. Tak boleh lah. Tapi kalau takat polis tengok. Hmm, jalan. Jalan. Dah. nak buat macam mana Saya minta pergerah kalau tak boleh, kalau boleh baca sendiri buat macam mana? Tak was. Tak payah hajar. Tengok orang kerti tu. Tengok saya buat tu. Macam mana tu boleh lari. Tapi ada pegawai je pijik semua guru-guru azhari Tak ada masalah saya pun ngajar kat luar Saya sebut itu lah. Sepontak. Sepontak sebut itu lah. Ustaz dia pun nak belajar lagi. Ustaz buat macam mana? Haa yang ni kena minta pengiraan. Pasal benda tu kalau ikut tak sebut macam mana. Saya bayar rotak dengan insurans ni langkah setahun. Tahun bayar, setahun tak ya, Tahun bayar, setahun tak ya. Buat tu lagi kalau tak, ni kena masuk perspakaun, meleceh lah. Prosedur macam ni. Jadi sebelum setahun tu, mau bayar. Jadi bayar Dua tahun sekali bayar lah. Kita tak tanya buat ni. Mutu buat lah. Mutu buat saya kita orang hebat itu. Tak berani nanti saya nak ajar bukan ini. Ya. <laughs> ya, lagi bukan ni. Saya tak reti cakap. Tak cakap. Ha, nanti boleh ajar saya. Bagi kena bagi duit pengerah ke jamu makan nasi kau ni. <laughs> bagi besi ke kau Bagi besi. Tak boleh betul lah macam sebut sebut tadi kita je semua boleh tukar nombor plat. Tekan je ya. tukar. <laughs> ha, tak boleh nombor plat kita tu tukar pun nombor plat lain. Ha. Buat pilihan, lah. dia saman, dia saman nombor plat, dia tak tengok. gitunya tu kan. Dia nak kata, tadi jangan sampai nanya orang lain sudah. Orang lain pula kena. Ah, <laughs> lekat ha, seluk ke, ha, tisu ke ha, apa ha. Pandai tak pun, spray ke, pandai-pandai lah ha. Bagi patah sikit <laughs> nombor ha. Yang kalau pegawai JPJ, pegawai trafik yang tertera ni tak kena cah. siapa Yang ni dipanggil uh, eh, yang tak kuat. Sebenarnya dia sama ekor pun tak kuat tu sebenarnya. Tapi pasal dia dah di blacklist, dia pasal kalau ikut kita masuk mahkamah, kita boleh menang tu, kes tu. Memang dia orang duk lawan kes tu pun pasal tu lah. Pasal memang sebenarnya tak kuat. Boleh macam-macam kenyataan dia buat kan, untuk melepaskan Dan nisbah nak lari daripada dia. Lagi pun sebenarnya bukan salah takat bawa laju. Kenapa nak bagi denda yang sebanyak itu? Tak unang sabar. Hmm. Kalau atas ciri keselamatan, kadang, kadang bawa bawa pelan tu yang tak selamat. Bawa pelan tu yang selamat. Tapi bawa pelan tak ada orang saman pun. Buat laju yang kena saman. Padahal buat selah, buat pelan ni ya? Yang kena denda ya? kan. Oh, uh, depan pip <tik> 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 Ah, ha, hatu yang kena saman sepatutnya. Tapi dah kita duduk belakang, Pum, kita yang kena. Padahal dia lampu tak ada signal, tak bagi dengan bawa slow. Padahal kawasan 110. Dia berhenti tengah jalan. Ha. Kita yang kena duduk belakang pula. Setuju tak? Tujuh. Tujuh. Okay. Okay. Oh, eh. Yeah. setuju. ni. Tapi suara kita tak dipakai. Tu. Nah. Ha. Bagi buah hati tu tak? Mana lagi kau ni? Hakku Adami yang pula kita tak cerita situ lah. Ah. baik. Jadi, hakku Allah dia mabniun alal musa wa hakku Adami mabniun alal

yaftadi min azab yaumi izim bi bani setiap orang dia akan menebus azab di akhirat esok bi bani dengan sekali buat anak dia wa sahibatihi wa akhi wa fasilati wa fasilatihi semua ni apa lain kita semua atau orang kasih ke orang yang kita cintai atas muka bumi pun siapa yang kita boleh tebus untuk kita lepas daripada azab semua kita akan buat esok satu Bak Adami ni dia musyahah. Kita akan loket kita akan tekuk walaupun sekupang tu. Kalau dengan isteri pun, yang ni dia tak minta izin belanja dengan aku. Minta, kita minta tu. Memang minta tu tu. Hmm. Dah tu nak cermat macam Minta. Awak yang sepatutnya kena minta izin, kena minta izin. Mana tanggungjawab, kena tanggungjawab. Mana minta maaf, kena minta maaf. Hmm. Dah tu nak jadi warak, dia takkan jadi warak. Melainkan kena tahu pun syariat. Bila tak tahu syariat, anda jadi warak. Masa nak jadi warak, jadi taqwa, mesti syariat betul. Hmm. وَتَفْتَقِرُوا صِحَةُ الْإِقْرَارِ إِلَىٰ سَلَاسَةِ <menjaan> شَرَائِطَ Berhajatlah kesahihan ikrar kepada tiga syarat. Aduhah al-buluh, si buluh, jadi falah yasihu ikraru sabiyin. Tak sah pengakuan kanak-kanak. Itu kanak-kanak dia dalam mahkamah tak pakai. Okay. Kalau tak luar mahkamah, tak dalam mahkamah pun luar mahkamah tak boleh pakai. Walaupun ada orang kata kanak-kanak jangan menipu. Itu yang kanak-kanak tak menipu. Ada kanak-kanak yang memang kaki penipu. Ha, jadi tak boleh jadi ujar Kalau orang dewasa kenapa pula? Padahal memang menipu tak menipu ni memang ada pada manusia. Betul okay? Tapi macam mana pun manusia bila dia berakai, dia balik, dia menipu, dia akan berkira. Dia faham tambah ada keimanan, ada takwa pada dia. Dia akan berkira lah dia nak menipu tak menipu. Kanak-kanak dia atas suhan. Kalau dah terbiasa asuh menipu, dia memang menipu. Memang mulut dia menipu 24 jam. Kalau dia asuh dengan cakap benar, dia memang cakap benar 24 jam. Tapi macam mana pun dia cakap benar atau menipu tu dia atas Tuhan. Bukan daripada diri dia sendiri. Satu pada dia tak boleh dia ambil ikrar. Maksudnya dia tu sendiri tak boleh nak jadikan satu bahan kuat untuk jadi maklumat pada dia. Dia tak apa dia cakap tu ialah benar. Walaupun mungkin dia cakap benar. Tapi mungkin dia cakap bohong. Tapi kalau orang dewasa ni macam mana? Dia bohong benar. Dia dah lakai. -dah dia boleh fikir. Dia boleh proses. Dia ada iman. Satu antara syarat dia siapa apa? Islam, beriman. Baru boleh jadi saksi. Kalau nisbah saksi, kalau masa ikrar kita bercakap si dia iman lo, betul. Baru dia ikrar dia boleh dipakai. Hmm. Kalau tak ada, dia akan cakap apa dia nak cakap. Uh, jadi tak sah ikrar sabiyin walau murahiqan sekalipun sabi yang murahiq. Istilah murahiq ialah sabi yang hampir nak sinul bulu. Nak sampai pada umur balik. Katalah umur 13, 14 bagi lelaki ataupun perempuan. Sama lah lebih kurang. Sebab umur nak 15 tu. Uh, tak ada tanda-tanda balik dengan tanda-tanda fizikal yang taklah pergi. Uh, yang ni tanda dengan umur. Jadi kalau kata umur hampir balik, itu dia panggil murahik. Sekalipun murahik, hampir balik, nampak macam mecek matang dari segi macam balik-balik, tapi belum balik, dia masih belum balik. Jadi ikrar dia tak pakai. Muamalat dia tak pakai. Siapa? Syarat mesti buluh. Buluh dan Rashid dan masih cerdik. Mana cerdik. Walau muraikun. Walau biizni wali. Sekalipun dengan izin wali dia. Wali dia mengisikan. Sekalipun tak pakai. Pasal bukan kira izin wali. Tapi kira diri kanak-kanak tu sendiri. Adakah dia orang mukallaf. Dia sabit taklif. Baru sabit untuk pada dia. Ikrar dia. Tasaruf dia. Itu juga. Apa sajalah. Syahid dia. Semua. Dia terhenti di atas. Sinul bulu. Dia umur balik. Wasani al-aklu yang kedua adalah berakal. Fala yasihu iqrarul majnun wal muqba alaih wazail wazailul aklu oleh orang yang hilang oleh akal. Orang yang hilang oleh akal. Al-razailu al-aklu yang hilang oleh akal. Bima yu'adzaru fihi dengan apa yang diuzurkan padanya. Maksudnya hilang akal dengan sebab tu yang ini akan diberikan kemaafan pada dia. Jadi orang yang tak ada akal macam ni uh, ikrar dia tak dia pakai. Macam orang latah apa sama dia latah tak tak sedar diri lah. Kan. Itu al zail al aklu. Fa in lam yu'adzaru fa hukmuhu kasakran. Sekiranya tidak diuzurkan dia, fa hukmuhu kasakran maka hukum dia macam mana orang mabuk. Kena ambil faham sikit itu. Apa maksud orang zail aklu, orang yang hilang akal yang bima yu'adzaru fihi. Mabuk ni ada dua istilah. Ada mabuk muta'adi, mabuk wairu muta'adi. Kalau mabuk muta'adi, walaupun dia mabuk, dia dicah salah. Pasal mabuk muta'adi. Mabuk muta'adi ni yang dia sengaja mabukkan diri dia. Kalau dia bunuh orang pun cah bunuh. Kalau bunuh sengaja, dia cah bunuh sengaja. Pasal Itu dipanggil sakran bil ta'adi. Ada pun sakran bil ghairi ta'adi. dengan tak ada istilah derhaka. Salah. Tak buat salah. Apa dia? Dia mabuk yang tersilap makan benda mabuk menyebabkan mabuk dengan sebab tu buat jenayah. Ataupun tak jenayah pun apa-apa kes dia tolak isteri ke, dia hancurkan barang orang dengan sebab dia mabuk ke. Jadi tak dicas salah pada dia pasal dia buat dalam keadaan dia mabuk yang ghairu muntadi. Itu masalah mabuk muntadi. Adapun zail akal sama juga. Orang yang hilang akal bi taadi jadi faham tu ada yang muntadi dan ghairu muntadi. Jadi kalau hilang akal dengan muntadi maksud dia macam mana? Dia hilangkan akal dengan sengaja bagi hilang akal. Contoh kalau macam orang ha, makan ubat bagi hilang akal. Menyebabkan dia bukan mabuk tapi istilahnya jadi gila. Jadi ubat boleh jadi gila. Jadi saja makan ubat untuk jadi gila. Ha, itu mu takdir. Kena bayar apa yang menyebabkan apa dia buat rosak. Kalau nasibah bunuh sekali kan, sekali pun kena cah bunuh. Pasal apa? Itu dipanggil zailul aklu. Uh, ha, bima la dia tak ada uzur kan? Ha? Hmm. Kalau dia di pasal minum air, maknanya dia mampu orang, ya. okay. orang yang tak ada Ya. Betul. Minum tak Orang dua minum. Hmm. Itu kaya rumah tak Jadi, masih za'il akhlu. Orang yang hilang ke akal. Antara hilang ke akal macam mana? Macam Tok Bomo panggil, jin masuk dalam badan. Ha, itu za'il akhlu yang mutadik. Ha, za'ilul akhlu Hilang oleh akal dengan muntah ni. masya dia panggil jin masuk dengan sebab tu hilang waras dia. Bukan waras ni waras penjar ni kan. <laughs> waras ni warasan maksudnya tak sedar lah. Dia tak sedar, luar kawalan. Dia panggil roh hantuah ke apa tadi silat. Oh, silat nerian. Itu za'il aklu. Hukum haram pemuntahan tu. Hukum ni macam minum arak. Dari isi hukum menghilangkan akal. Satu, bukan boleh bersahabat dengan jin panggil jin masuk dalam. Uh tak boleh lagi. Tak boleh buat perbuatan tu. Haram. Zail aklu. Eee, begitu juga kalau sebut masalah melatah ni, di, dia saja latahkan diri dia. Ha, dia memang melatah, dia tak sedar diri, dia nak bunuh orang tu. Kalau dia bunuh sendiri dan keadaan tak melatah, nanti kena cah kan. Dia buat macam mana? Dia bagi dia latah. Eh bunuh orang, bunuh orang, bunuh orang, bunuh orang, bunuh tak, bunuh tak terkenal, bunuh orang, pisau, ambil pisau, kentuk orang, dia dia bunuh orang. Ha, bunuh tak sedar diri. Macam mana? Macam mana boleh menyebabkan melatah ni? Di? Dia yang bagi dia latah. Ah, ha, itu dia panggil Zail akal bil Muntah muntadi. Hmm. Satu kalau orang tanya bab orang mabuk, orang mabuk je nak, orang mabuk. Dia kena tengok adakah muntadi atau muntah Tak mari. Kalau dia muntadi memang sengaja, memang minum arak. Dia tu ada cerai isteri dia. Jatuh salah. Jatuh salah. Maksud apa? Dia sakran bi taadi. Muntadi. Bi sakran ni. Hmm. Marah je nak marah. Marah hilang akal. Kalau dia kata masa saya hilang marah, masa saya marah saya hilang akad. Tak ada nak fikir orang nak fikir lah. Saya tak fikir apa-apa dah. <laughs> Bagus <Bahagian laughs> ayat tu. Memang selalu ayat orang marah-marah macam ni ya? Saya pun tak sedar dia. Saya dah hilang akal. Saya hilang pertimbangan. Saya dah marah sangat sampai saya jatuh talak ke ha, Saya dah naik hantu lah. Muka merah pun mata merah. Saya pun tak sedar. Saya pun tak tahu. Masa bila saya ambil barang, saya ambil golok apa ha? Dia cakap macam tu kan. Saya dah terlalu marah ni. Saya dah luar kawalan. Jadi saya dah tak ada akal masa tu. Dia hukum dia tak ada akal Macam <tuluh> ha, mana? Ha, Apa keadaan marah Marah tak hukum hilang akal Marah hukumnya ada akal Marah hukum ada akal Macam mana ni? Sengaja tak sengaja ke? Marah hukum tak ada akal Marah hukum ada akal Saya sebut Marah hukum ada akal Walaupun dia kata Saya ni masa tu saya marah Saya tak ada akal Tidak. Marah hukum ada akal Emosi, marah kan. Ha. Istilah ada kat? Jadi tak di, tak kalau masalah kes talak ke bunuh orang, tak di nafikan jenayah yang dibuat dengan sebab, kalau kes jenayah lah, dengan sebab dia buat tu dalam keadaan marah. Kalau macam incredible hak tu, kot lah lain break sikit kan. Please don't make me angry. Ha. Uh, you won't like me when I am angry. Macam tu kan, kata-kata-kata. Ni cerita filem ke apa <laughs> ni? Cerita filem lah ni kan. Lani apa? Angry apa lagi kata? Very angry. I can control my my angry eh. Don't make me very angry. Kalau tak angry, I control. Tapi kalau very angry, I cannot control lah. <laughs> saya dah cerita orang putih sikit kan. Kalau kata lah tahap macam tu Tak ada apa, -apa saya. So, cerita orang putih. Merapu. Incredible hak. Bodoh. <laughs> Boleh pakai. <laughs> Boleh jadi badan hijau lah tu. Pula tu. Semua lain koyak. Tantu yang tak koyak. <laughs> <laughs> buat filem aku boleh buat filem hebat ke budak tu ya pula ah oh. ah oh. oh. bagi mabuk-mabuk dulu orang akan nikah yang tu oh, minum dari si hukum tu pasal bila mutaaddi pun dia ambil salah jadi pada masa dia saja mabuk kan dia hilangkan kemuruh tu Maksudnya dikira pakai lah. Dikira pakai agak lah, dekat. Lah. Saya ingat saya dalam bak tu macam tu. Tapi tak disuruh lah nak hilang kemuruh minum arak. Lah, Allah pelik lah. Tapi ada macam tu lah. Aduh banyak. Uh, wakil lah kat orang lain suruh kat nikah terima nikah lagi pihak dah tapi kalau orang tu silap jawab lagi ha dapat kat dia macam pasal ya lah. telah ayat liok lah, lah so, ke Ah, kat dia <laughs> Mana berganti? Nah, saya berganti ni. Aku nikah kat akan nikah orang kena kat dia. Hmm. Oh, pandang dengan muka. Sikitlah buat tu. Melawak tu bodoh-bodoh sambil ya. <laughs> Wasali soal ikhtiar. Salat ketiga ialah ikhtiar. Mestilah dia dengan ikhtiar. Barulah sambil kes ikrar. Jadi, pala yasihu ikrar bim mukrohin. Maka tak sah ikrar bin mukroh dengan uh, tak, Bi, baca idafat tu. Fala yasihu ikraru mukrohin. Tak sah ikrar orang yang dipaksa. Lepas tu paksa, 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 tumuk, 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 lebah mata sebiji. Ya, saya buat perbuatan tu. Ya, Boleh tak? Ha? Walaupun ikrar. Boleh cah ikrar, bi ikrar. Boleh cah ikrar dengan paksa. satu kita tak diajar dengan dapat paksa, keedah paksaan satu kalau kes-kes selalunya wadah-wadah asrama kan. Saya sebut tu pasal adalah bila tak mengaji dia jadi kes macam tu lah. Ha, sikit, sikit tak warden Ni pun ada geng kes yang mengadu kat saya ha. Dia tak puas hati tengok warden macam ni. Memang warden ni tak betul pun. <laughs> Tapi warden mana dia tengok masalah warden macam ni. Ada kes kecurian. Untuk buat macam mana Mana suspek yang ada tu. panggil, panggil, panggil. Dia bagi semua. Kelepak, kelepuk, kelepuk. Kau mengaku. Oh, kau tak nak aku. Kelepak, kelepuk, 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 kelepuk. Bagi dulu. Bagi puas hati. Jangan cerita siapa-siapa. Pasal tujuan kita nak cari yang hak ni. Saya pun mencuri. Padahal dia batal tu. <tuk> tak. Kedah dia pukul dulu. Pukul, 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 pukul. Bagi minum air terbakar. itu tumbuk lah minum harap. Tak apa-apa lah. Ya. Memang cara tak tahu cara pelaksanaan ni memang ada. Hatta kalau saya sebut tu hantar di pondok-pondok. Macam tu. Sekolah agama pun macam tu. Sekolah kebangsaan ni tak salah cerita Memang macam-macam sampai buli sampai sepak mampus. Sepak tekok mampus. Macam-macam lah. Macam. Ha, ada masuk surat khabar, tak masuk surat khabar dia. Kalau nak sebut, tak islah paksa. Keedah kita bila tak ada pembuktian apa, buat macam mana? Keedah nak spot check ni antara keedah yang boleh buat lah. Sebab tu memang dia curi ke, memang anaya, dia anaya ke, boleh jadi tak? Jadi kena cekamat tak? Oh, uh, memang kena cekamat. Pasal boleh jadi tu, oh, ambil you buka ni bukan ni. Pasal nak menanya kawan tu, dah berapa, -berapa banyak kes yang kita tengok. Jadi gitu. Jadi spot check, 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 check. Haa, ada. Ha, ada ambil pulang. Lepas tu, Orang ni soal siasat lah. Macam mana kita bicara bab ikhlas lah. Boleh paksa lah. Betul keedah tak boleh paksa ni macam mana? Cerita bab tauhid bagi dia faham akhirat. Tengok nanti dia muntah nari. Malah saya punya keedah saya buat macam tu. Tengok muka suspense. Memang yang orang biasa buat kerja ni hati kerah. Bukan, bukan, bukan makan saman ni. Tapi bila kita cerita akhirat, Ambil menangis-menangis tu betul lah awak ambil. Betul. Saya <tuk> tak buat lagi dah Ustaz. Ha, hmm, Kita nak bagi dia insah kan. Bukan nak buang sekolah pun. Nak bagi dia mengaji. Nak bagi dia jadi baik. Memang dia mengaku Kalau yang salah lah. Mungkin dah kita. Kalau saya lah pasal pengalaman dulu. Jadi bak-bak wadah-wadah. Kalau tak wadah pun pernah, pernah jadi guru disiplin apa. Kita dah kita cerita lah akhirat Gempak-gempak minum air yasin dengan perkembang perut, kembung perut, busung lah apa. Kaki bengkak lah. Apa macam-macam esok kan. Tak apa apalah buat apa gempak-gempak kita bukan ada kuasa nak buat benda itu. Merepit banyak-banyak. Jadi kita buat akhirat betul. Benda ni salah dosa. Tahu tak semua akan bercakap. Saya tak. Betul tak memang mulut kita akan bercakap. Memang mulut kita akan dikunci. Kulit bercakap. Ada saksi tak? Ada tulis tak buku tercatat. Kalau saya tak jumpa pun barang tu untuk dikembalikan, hampa tolong letak balik di tempat dia. Itu sebab baik keadaan. Nak tak jadi orang baik. Kalau hampa tobat cerita alam akhirat mana kita punya maklumat yang ada untuk bagi sedar dia buat baik cerita alamak, tu. Tak payah buat spot check tahu-tahu barang tu tanya esok ada ada jam ah. Ha? Ada dah ustaz. Alhamdulillah. Siapa yang buat hantar tak? Tak tahu tak, tak tahu jam ada ha? dalam dalam bilik saya. tak apa lah tu, tak tahu orang pun tak apa lah. Dia dah pulang. Alhamdulillah, dia dah jadi baik. Cukup lah. kita nak apa pun. Lah. Bukan. Bukan nak cari orang salah. Bukan nak tunjuk orang salah siapa. Tujuan kita nak bagi benda tu pulang balik pada tuan dia. Okey, selesai. Kita nak tunjuk power kita bagi pulang balik tu. Tengok, aku berjaya mengendalikan kes ni. Cik. Mungkin <tuh> tauhid dia pun tak lepas. duk berasa kat dia syirik lagi awal lagi. Allah. Oh. <tuh> Baik. Jadi fala yasihu iqraru mukrahin bima ukriha alaihi dengan apa yang dipaksakan di atas. Satu kalau kita tengok ni bab ni jangan kata hukum Islam apa orang kafir pun memang dia tak akan ambil kes di atas apa-apa kes paksa. Tambah pula kita tengok dia orang kalau pukul apa-apa dia kata I want my lawyer. Betul tak? Pasal apa tu? Pasal memang undang-undang tu memang ada, memang undang-undang syarak tu. Dan kalau kita kata orang kafir ni dia tahu undang-undang orang kafir dia tahu undang-undang apa? Dia tahu undang-undang rimba lah. Dia memang ambil undang-undang daripada undang-undang Islam tu. Cuma dia otak mengikut kaedah dia. Asalnya memang undang-undang ni tu yang kita kena tengok balik hukum dalam kitab Islam kita. Yang ni yang memang asal dalam Islam. Yang ada kat dia tu kita tengok. Memang yang ni ialah asal ni undang-undang Islam yang dia ambil dia buat cara hukum dia. Cuma ada benda dia otak. So, saya memang ada filem-filem yang dululah suka tengok lah. Ni tak ada nak tengok lah. Uh, Filem-filem penyiasatan yang saya suka tengok bila orang putih. Macam apa? Masa kita mengaji kitab dengan Tok Guru duk baca kitab pun bukan saja takat Batu Korib. Ada kitab-kitab Batu -kitab Mu'in baca dalam Ikhna, dalam tah Tahrir, baca dalam Mihaj Qalibin, baca Qalibin Umairah apa tu. Mahali tu. Hmm. Bila kita baca dalam kitab yang tu tak berapa nampak tasbih yang masalah ni. Kerana tak faham pun. Tapi bila tengok bila orang putih ni berlaku gini, Peringat kita mengaji, tak faham tu. Baru faham. Pasal tengok orang putih tu. Ya. tengok cerita orang putih tu. Cerita orang putih apa, tanya lain lah. Pasal eh? <tises> uh, saya, saya memang suka tengok cerita punya saya orang putih. Kalau dulu mesti orang masa ada saya ada TV memang pukul belas malam, pukul 12 malam saya tengok. Haa? Hawaii Fire O. tu pening. <tises> tengok Huawei Fire Huawei Hawaii, FIO. Hawaii FIO tak best. Apa ada tengok cerita filem penyiasatan tu? Ha? Huh? Ya. Yeah. Ya yang ada macam <tuk tangan> macam macam ilmu psikik tu. Oh. Dia bukan ada psikik wah. Eh? Bila tak ingat saya lama tak buat lah. dia filem tu. Tapi memang dulu ada filem-filem yang saya suka tengok ah. Eh? Dan suka saya tengok cerita punya setan ni. Ha? Macam-macam nama Tu pakar tengok TV ya, eh, kan. <laughs> Saja-saja explore gitu. Tu boleh <tuk> kaedah nak mencukil bangkat kan. <tuk> ha? <laughs> Nak sebut kata Bila kita tengok tu Kita kata oh, Cuma Cuma